Farhan. Keempat, sebentar, sebentar. Langsung dimulai. Gak tahu. Tanuratun. Salah. Sirwalun. Sirwalun amal. Sarawil al amal. Sarawil al amal. Tanawaratun. Hah, ulangi. Tanawaratun. Tanu. Tanuratun. Salah. Sarawilu al amal. Betul. Gak tahu. Izamun. Salah. Tanuratun. Betul. Gak tahu. Pustanun. Salah. Pustanun. Ini apa? Izamun. Izamun. Betul. Ketahu. Ahdiat Riyadia. Ahdiat Riyadia. Salah. Ketahu. Ustanun. Ustanun. Salah. Ahdiat Riyadia. Betul. Ustanun. Betul. Izamun. Betul. Tanuratun. Betul. Ahdiat Riyadia. Betul. Sarawilu lil amal. Sarawil al amal. Sarawil al amal. Betul. Bustanun. Bustanun. Betul. Ketahu. Himarun. Salah. Pijama. Saubun naum. Saub an naum. Salah. Himarun. Betul. As'atul yad. As'atul yad. Saat tu yadin. Saat tu yadin. Saub saub anaum. Saub anaum. Betul. Katau. Kaab Ali. Salah. Saat yadin. Saat yadin. Salah. Ketahu. Kaab Ali. Salah. Saat yadin. Betul. Ketahu. Uluzatun. Salah. Kaab al Kaab Ali. Betul. Buluzatun. Betul. Khimarun. Khimarun.
Betul. Saub anaum. Saub anaum. Saatu yadin. Betul. Kaab ali. Betul. Bulu zatun. Betul. Burtu kolun. Abaklun. Salah. Gak tahu. Isaan. Salah. Baklun. Baklun. Betul. Ruzun. Betul. Burtu kolun. Ka al-fakihah. Kak Nurma lah, hidupkan mikrofonnya. Ya kak. Dimulai. Ana min Malaysia. Betul. Ana min Indonesia. Ana min Indonesia. Ana Indonesia tun. Ana min Indonesia. Salah. Min aina anta Malaysia tun. Anti Malaysia tuh. Taruh. Ana Indonesia tun. Ana min Indonesia. Betul. Min aina anta? Fi ayi madinatin? Fi ayi madinatin taskunin? Salah. Anta anti Malaysia tun. Oh, mudik itu apa isi tak isi kafe? Betul. Naam, ana min Malaysia. Ana min Malaysia. Min wa anta. Naam ana min Malaysia tun. Ana min Malaysia. Wa ma jinsiatu ki anti. Oh. Salah. Aanta min aina an fi ayi madinatin taskunin. Fi ayi madinatin taskunin. Salah. Naam ana min Malaysia. Ana naam ana Malaysia tun. Ana min Malaysia. Wa majin siatu ka anta. Wa ma jinsiatuki anti. Salah. Koma. Fi ayi madinatin taskunin. Betul. Naam ana Malaysiatun. Ana min Malaysia. Wa ma jinsiatuki anti. Betul. Fi aini antitas kuni. Fi ayi madinatin. Fi ayi madinatin. Salah. Ganti jalur.
majin siatu eh ma anti Malaysia anti Malaysia tun salah terbaikkan majin siatu i anti si ayi baca ayu madina tintas kuning si ayu salah. Madina tintas kuning anti si ayu si ayu ma anti tu kan anti Malaysia tun pi ayi Madina tuntas kuning. Tin. Pi ayi Madina tin. Pi ayi Madina tin. Tas kuning nak, tas kuning nak. Salah. Pi ayi. Anti Malaysia tun. Betul. Fi ayi tas kunina. Fi ayi madinatin tas kunina. Betul. Ganti jalur. Fi ayi madinatin tas kunina. Betul. Ana Indonesia. Ana min Indonesia. Betul. Fi anti Malaysia tun. Malaysia. Ini udah habis nanti kan mikrofonnya. Kak April lihat di depan mikrofonnya. So, terlalu terlunan ini. Okay. Jangan dekat-dekat. 5. Ini 3 ya. 3 April ya. Langsung kita mulai saja. Nggak tahu kak. Bol. Lupa kak. Teok. Salah. Bol. 6,5%. Betul. UMR naik 6,5%. Lupa kak. Malpunin. Salah. Ini kota Semarang 24. Lupa kak. 3, 4. Lupa kak. Eok. Salah. 3, 4, 2. Ini berong atas. Malpun in. Oke. Betul. Boleh lihat mas, terus mertu was di mana. Lupa kak. Ipal. Salah. Surabaya 5 mas. Tenang. Teok. Mbak Porto kalau disana. Betul. Lupa kan. Mok. Salah. Kaget aku dulu. Jatim susunan. Ipal. Betul. Kok saingan terus Jakarta? Mok. Betul. Bol. Betul. Jadi terlupa. Ipal. Betul. Mok. Tapi mulai betul. Bisa beri sesu apa Januari enggak sih? Januari. Teok. Betul. Lupa kak. Malpun in. Salah. Ganti jalur. Mok. Betul. Ipal. Betul.
Betul. Bol. Betul. Maupun him. Betul. Enggak tahu, Kak. Feel. Feel. Enggak tahu, Kak. Pakai. Salah. Feel. Betul. Enggak tahu, Kak. Ip. Salah. Pakai. Betul. Gak tahu, Kak. Gesium. Salah. Ip. Betul. Gak tahu, Kak. Palkumci. Salah. Lupa, Kak. Gesium. Salah. Palkuci. Betul. Gasium. Betul. Palkumci. Betul. Gasium. Betul. Lupa, Kak. Yo. Salah. Ganti jalur. Ip. Betul. Ya. Betul. Okay. Betul. Palkumci. Oh, gasium. Salah. Ganti jalur. Ip. Betul. Lidah. Ya. Betul. Gasium. Sebentar, sebentar. Ya, Kak. Jam ini berapa tadi? Sampai 5. Sekarang Jepang level 2. Mulai. Om. Macet-macet, tolongi. Oya nokara ojisan. Om. Nakara no oji. Baca. Oh. Om haha oya kara no ojisan. Om anata kara no oji. Salah. Lupa, Kak. Obasan okasan kara no oba. Obasan anata kara no obasan. Salah. Om haha oya kara no ojisan. Om anata kara no oji. Betul. Oto suma. Betul. Anak kandung laki-laki.
Tensei no kodomo. Betul. Kodomo no ikimono gaku. Betul. Obasan. Okasan. No. Lupa kak. Obasan okasan kara no oba. Obasan anata kara no obasan. Salah. Kodomo no ikimono gaku. Betul. Anak kandung perempuan. Kodomo no ikimono gaku. Betul. Salah. Obasan, okasan, kara no oba. Obasan, anata no obasan. Oh, anata kara no obasan. Kodomo no ikimono gaku. Betul. Obasan okasan kara no oba. Obasan anata kara no obasan. Betul. Obasan okasan kara no oba. Obasan anata kara no obasan. Betul. Oto suma. Betul. Densai no kodomo. Betul. Kodomo no ikimono gaku. Betul. Om, haha, oh ya. Apa tadi ya? Lupa kak. Om, haha, oh ya, karano oji-san. Om, anata karano oji. Salah. Ganti jalur. Om, haha, oh ya. Kara no oji-san. Om, anata kara no oji. Betul. Abosan. Obasan. Okasan kara no oba. Obasan, anata kara no obasan. Betul. Otosuma. Betul. Densei no kodomo. Betul. Kodomo no ikimono gaku. Betul. Gak tahu kak. Lupa kak. No, I don't understand. Salah.
Yes, I'm understand. Betul. Nggak tahu, Kak. Listen and repeat. Salah. No, I'm no, I'm I don't understand. Betul. Don't your lupa Kak. Don't open your book. Salah. Listen and repeat. Betul. Nggak tahu Kak. Do you understand? Salah. Don't open your book. Betul. Do you understand? Baca. Do you understand? Salah. Don't open your book. Betul. Do you understand? Betul. Listen and repeat. Betul. Yes, I understand. Baca. Yes, I understand. Salah. Ganti jalur. Listen and repeat. Betul. Yes, I understand. Ulangi. Yes, I understand. Betul. Don't open your book. Betul. Do you understand? Betul. No, I don't understand. Betul. Tahu Kak. It's time to begin. Salah. Nggak tahu Kak. This is lesson one. Salah. It is time to begin. It is time to begin. Salah. This is lesson one. Lesson one. Ulang. This is lesson one. Betul. Nggak tahu Kak. No red, please. Salah. It is time to begin. Betul. Fine. That's fine. Salah. Ini tiba, ini apa? Ini apa, halo? Halo?
Livinya gedeng. Livinya ngumpet sih. Udah selesai kak, dimatikan mikrofonnya. Kemarin itu kan ada tukang kesini suruh bujuk, lalu itu dia dibujuk. Kak Om, Om Komari aja. Iya kak. Sebentar. Mulai. Ansi Akdami. Lupa kak. Ansi alal akdami ila hadihil jami'ati kuliyawm. Kuli apa kulanya? Kula yaum. Lianna baiti koribun jiddan min hadihil jami'ati wa anta. Kam tas tagirikur rihlatu. Lupa kak. Kam tas tagirikur rihlatu min baitika ilal jami'ati. Min baitika ilal. Anti alal akdami ila jami'ati kullayawm li anna baiti qaribun li anna baiti qaribun juga anti alal akdami ila hadihi jami'ati kullayawm Ilana baiti koribun jidan min hadihi jami'ati. Kam tastagiriku rihlatu ila jami'ati min hadihi min baiti lupa kak. Kantas saya oleh hati membaik jika ilah jami Allah membaik jika ilah jami hati cuma gitu doang. Salah. Ansi alal akdami ilah jami hati. Lupa. Ila hadihi jami'ati kullayawm li anna baiti qaribun jiddan min hadihi jami'ati wa anta kam tastagiriku rihlatu rihlatu ilal jami'ati membaitikanya ketinggalan. Tas tadi oleh waktu membaitika ilau jami'ati. Salah. Amsi alal akdami ila lupa kak. Ila hadihil jami'ati pulang ya om ya om. Ila hadihil jami'ati. Di anna baiti koribun juga min hadihil jami'ati. Ila anna baiti qaribun kam tastagiriku rihlati ila baitika jami'ati min baitika kam tastagiriku rihlati min baitika ila jami'ati amti alal akdami
hadhil jami'ati pada ban tadi ya. Amti alal asami ila hadhil jami'ati kulliyawm. Ya berarti. Li anna baiti qaribun jiddan min hadhil jami'ati wa anta. Kam tas tagriku rihlatu ila mimbaitika ila jamiati. Ulangi. Kam tas tagriku rihlatu mimbaitika ila jamiati. Betul. Baiti koribun min minal jamiati, min jamiati. Benar minal. Betul. Minal yang betul. Nggak tahu kak. Oh iya, di muasal tak ilah hadir jamiati lupa. Salah. Amti ilal akadami. Ila hadihil jami'ati kulayawi li'an. Makanya udah habis. Ya kak, makasih. Kak, Umi Yuna. Mulai. Tahu. Marotun. Salah. Tahu. Ma'ama. Salah. Marotun. Betul. Gak tahu. Ziyadatun. Salah. Ma'ama. Betul. Gak tahu. Mukhfat. Salah. Ziyadatun. Betul. Gak tahu. Mushtarok. Salah. Mukhfat. Betul. Mushtarok. Betul. Marotun. Betul. Mukhfat. Betul. Mushtarok. Betul. Ma'ama. Betul. Ziyadatun. Betul. Nggak tahu kak. As-saharu. Salah. Nggak tahu. Al-basol wa-thawm. Salah. As-saharu. Betul. Nggak tahu. Wahid Al-Quran. Salah. Al-Basom wa Saul. Betul. Nggak tahu. Al-Ghazal. Salah.
Wahid Al-Qarn. Betul. Gak tahu. Huriyatun. Salah. Al-Ghazal. Betul. Huriyatun. Betul. Huriyatun. Betul. As-Sahar. As-Sahar. Ganti jalur. Wahid Al-Qarn. Betul. Huriyatun. Betul. Al-Ghazal. Betul. Al-Basal wa Saul. Betul. As-Sahar. Betul. Kita tahu. Hakimun. Salah. Gak tahu. Bintun. Salah. Hakimun. Betul. Gak tahu. Al-Batalu. Salah. Bintun. Tahu. Koti'uh Torikin. Kak Faizal di depan berapanya? Ya kak. Jadi cenderung ini saja. Mulai. Iya. Mulai. I'm waiting to a friend of mine in South America. I'm not waiting for anybody. Betul. Motor Mas Agar. Motor. I'm thinking about my lesson. Betul. Who are you waiting to? Betul. By the way, who are you waiting for? Who are you? By the way, who are you waiting for? Salah. I'm waiting to a friend of mine in South America. Betul. Um,
by the way, who are you waiting for? Betul. I'm thinking about my lesson. Betul. By the way, who are you waiting for? Betul. Who are you waiting to? Betul. I'm not waiting for anybody. Betul. I'm waiting to a friend of mine in South America. Betul. June before 45 old June is not 45 yet, is he? My brother is not my brother is not quit 25. John is not 45. Old yet, is he? Betul. Mr. Smith. Is still in his 50s. Baca. Mr. Smith is still in his 50s. My brother is not quit 25. Ini udah habis.